solo. Của mình á, đi ăn cơm mò nhá, đấy quá. Ya, ready? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Ah, freestyle. Ha? Tapi masuk, masuk. Masuk. Saya tak. Abang, dah sampai dah. Tak ada bola. Bola dah lama kat dia. Nampak dia. Eh, jangan ada saya. Dua, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Okay, freestyle. Tunjuk hebat sikit. Okay, satu, dua, tiga. Okay, satu. Last, last, last. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Okay.